Gira, pure. Because they make 6 pieces. If you want 3, it's not enough for. Ya kakak kare. Ya kakak. Apa tu ruang ni iyo iyo. Ha? Ini apa nak bayi ni? Ha? Ini apa? Ini apa? Oh. Ya bayi ruang aku kan. Nak bayi tu kalau salah. Mana? Itu ke ya. Oh iya iya. Oh iya iya.